Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang sekali lagi kepada sesi ketiga kita. So, minggu lepas ya, video lepas ya, saya telah tunjukkan tentang apakah 10 teknik asasi untuk anda jadi seorang speaker. Hari ini kita akan tengok pula apakah 9 persediaan peribadi anda yang mana kita nak pastikan penyampaian anda menjadi amat-amat berkesan. Okey. Nombor satu, anda kena berada dalam keadaan kesihatan anda yang terbaik. Kalau anda demam, tak kisahlah seselma ke, batuk ke, pening kepala ke, lebih baik jangan berucap di hadapan khalayak. Itu penting. Yang mana sehari sebelum anda melaksanakan pengucapan anda, anda kena dapatkan rehat yang baik. Itu penting. Tidur kena cukup. Sebab bila kita sihat dan kita mendapat rehat yang secukupnya, maka segala lontaran kita akan menjadi lebih kreatif, lebih terkesan di hati penonton, audience, klien dan prospek kita. Baik. Kedua, kena anda mempunyai set pakaian yang bersesuaian. Kalau seorang lelaki, kalau berucap di hadapan, saya sarankan pakailah pakaian yang kemas. Yang mana janganlah pakai jeans lusuh ataupun selipar Jepun. Janganlah. Amat bagus kalau anda mengenakan kemeja. Lagi bagus bertali leher. Nak amat bagus. Kena pakai suit lah. Persalinan suit. Tak kisahlah. Italian suit ke, British suit ke, American suit ke, asalkan presentable, asalkan ianya kemas dan bersesuaian dengan event ataupun rencana ataupun kata keraian yang anda sedang raikan tersebut. Okey. Yang ketiga, suit berwarna gelap. Kemeja kenalah warna terang. Dia macam tu. So kalau kemeja gelap, suit gelap nampak orang kata muram. Dia penting. Suit gelap, kemeja terang. Itu antara perkara yang paling asas lah bila kita nak berpakaian di atas pentas. Dan juga kena pakai tali leher yang sesuai. Janganlah tali leher yang design dia amat bombastik. Dah macam ala-ala orang kata necktie profesor yang kita lihat dalam orang kata rancangan TV show, science show tu kan. Itu agak orang kata tak sesuai lah. Ada gambar atom lah, gambar planet lah. Itu kita tak sarankan. Kalau boleh, biarlah ianya satu colour. Ataupun pastel colour lah. Dia jangan terlampau ekstrim sebab ada macam-macam gambar yang pelbagai. Kita nak kerja tali leher yang sesuai. Yang kelima, pakaian kemas bagi wanita. Penting jangan pakai pakaian seksi. So, bila anda pakai pakaian seksi, ya, orang kata fokus audience lebih kepada tubuh anda lah, tidak lagi kepada ucapan anda. So, saya minta kaum wanita kalau nak bercakap di hadapan atau pentas, jangan pakai pakaian seksi. Yang keenam, kena tiba 30 minit awal. Apa yang anda nak buat 30 minit awal? So, anda dapat nikmati, dapatkan feel suasana dewan tersebut, suasana event tersebut. Anda pun boleh tengok pentas tu macam mana. Anda boleh orang kata membayangkan, menggambarkan bagaimana caranya anda bakal menyampaikan ucapan tu nanti. So that is a penting. So kalau anda terlewat, anda akan jadi tergesa-gesa, tergopoh-gapoh. Lantas bila naik pentas secara tergesa-gesa, takut nanti terjatuh pentas. Atau lebih teruk lagi, bila bercakap tersalah maklumat. Berlaku lagi pula orang kata Freudian slip. Tersasul dengan perkataan-perkataan dan kata-kata yang bukan-bukan. So, kena careful. Saya sarankan, kalau anda nak bucap, kena tiba sekurang-kurangnya 30 minit lebih awal daripada waktu anda memulakan ucapan tu. Ketujuh, masukkan nota dan pelan ucapan di poket sebelah kanan. Penting sebab anda akan gunakan tangan kiri anda untuk menyelup poket tersebut dan ambil nota tu. Dan mikrofon anda pegang pakai tangan kanan. Nota di tangan kiri, mikrofon di tangan kanan. Okay. Tapi kalau anda pakai cordless, yang jenis mikrofon yang sangkut dekat baju ataupun dekat telinga tu, pastikan tangan kiri anda yang pegang nota, tangan kanan anda kena ada bahasa badan sekadar, lentuk dia sikit. Dia tak boleh kerai kejung macam baca pengumuman.
Dia kalau angkat nota saja tanpa bergerak badan tu dah macam membaca pengumuman. Kita nak berucap, bukan nak baca pengumuman. Okey. Nombor 8, tidak ada apa-apa di tangan selain daripada mikrofon dan pointer. Ini kalau anda ada slides untuk dipersembahkan, ini penting. Ya. Bila ada mikrofon, mungkin mikrofon di tangan kiri, pointer di tangan kanan. Terserah anda lah yang mana anda rasa selesa. Jadi kalau macam saya, saya suka mikrofon tangan kiri, pointer tangan kanan. Sebab bila pointer tu, tangan kanan kita kan lebih orang kata tangkas untuk orang kata nak tekan back ke forward ke pada button di pointer tu berbanding tangan kiri. So tu style saya lah. Ya, mikrofon tangan kiri, pointer tangan kanan. Tapi kalau anda rasa selesa, tak kisahlah mana-mana tangan boleh. Asalkan mikrofon dan pointer je. Jangan ada benda lain pada tangan. Okay? Tapi kalau anda nak pakai nota, tu ada cabaran sikit lah. Nota tu mungkin pada laptop di hadapan anda, pada slide ke ataupun nota tu pada slide ke. Tak kisah. Tapi yang penting, saya ulang sekali lagi, mikrofon dan pointer aja. Okay? Dan nombor 9, ya, sedekahkan Al-Fatihah dan doa kepada Allah Ta'ala. Bila kita cerita pasal sedekahkan Al-Fatihah, kita sedekahkan kepada Nabi Muhammad SAW, ya, family baginda, sahabat handai baginda, umat Islam, mukminin mukminat, muslimin muslimat yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia. Dan juga kita hadiahkan Al-Fatihah kepada penonton kita, audience kita, prospek kita, klien kita. Bacakan, semoga-moga ya, bila kita berdoa kepada Allah Ta'ala, kita minta Allah tolong lembutkan hati mereka agar mereka dapat terpesona mendengar ucapan kita, lantas membeli produk ataupun menjadi ahli stokis atau ejen kita. Okay? So itulah dia ya, 9 ya, perkara penting ya, orang kata peribadi, ciri-ciri peribadi yang perlu ada pada diri anda sebagai seorang speaker sebelum anda ya memulakan ucapan. Okay, itu penting ya, bila kita pentas ada mengenai itulah. Ada 9 perkara ni. Okay? So kita sambung di sesi train the speaker seterusnya. Lemah bincang itu semua saya. Allah Ta'ala jelah Tuhan yang maha sempurna dan maha hebat. InsyaAllah kita jumpa di angkasa kejayaan. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih. Thank you.